Minggu ini usahawan belia menjengah sekumpulan anak muda yang cukup kreatif dengan rekaan baju ala-ala Ropol. Dimiliki oleh tiga anak muda, Amar, Syafiq dan Anwar. Petra RTW bukan lagi nama asing dalam dunia rekaan baju. Manakan tidak, kesemua baju mahupun rekaannya ternyata tampak begitu eksklusif walaupun hanya dengan warna kosong. Ditubuhkan sejak 3 tahun yang lepas, nama rekaan baju Petra RTW semakin melonjak naik hasil usaha ketiga-tiga anak muda ini. Online entrepreneurs dah makin booming, makin naik. So, we decided untuk start untuk berniaga. So, instead of pergi cari kerja, makan gaji, kita orang terus redah dan terus berniaga masa tu. Masa tu kita orang decide keluar sikit daripada muslimah punya, walaupun kawan kita orang ramai yang buat muslimah, start muslimah punya brand, kita orang keluar sikit, injak sikit, kita orang tune jadi semi muslimah. Maksudnya free hair boleh pakai, yang yang berhijab pun boleh pakai. Menariknya, ketiga-tiga mereka tidak memiliki sebarang bentuk latar belakang dalam bidang rekaan baju maupun pakaian. Masing-masing menjelaskan sejurus tamat belajar, idea mula tercetus melihat permintaan yang tinggi terhadap pakaian wanita. Perbincangan mengenai pelbagai bentuk rekaan mula dibentang satu persatu dan pada ketika itu, idea dikutip berdasarkan kepada pasaran permintaan dan kehendak pelanggan. Dalam kita orang punya design pula, kita orang tak boleh shop sendiri because kita orang business oriented. You know, kita orang apa-apa pun sales diutamakan, baru kita tengok fashion. So, fashion focus tu kita tepikan sekejap. So, kita orang sales focus dulu. So, maksudnya dalam satu rekaan ataupun lain pakaian tu mesti berlengan panjang dan tutup buntut yang senang jual. Kain tak boleh jarang. Lepas tu tak boleh shop sendirilah. Design memang tak boleh shop sendiri sebab kita orang memang fokus ready to wear. Bermula dengan lakaran, mereka mula serius melangkah setapak ke hadapan. Seakan menjadi trend masa kini, rekaan Ropol kerap ditunjukkan dalam mana-mana busana, tidak kira busana pengantin, majlis kerayan maupun musim perayaan. Sesuai dengan tona dan citarasa wanita masa kini, rekaan baju Petra RTW ini mendapat tempat di hati peminat. Apa yang menjadi kebanggaan, hasil rekaan tiga anak muda ini bukan sahaja mencuri perhatian rakyat Malaysia, malah rakyat dari negara Singapura dan Brunei. Awal permulaan tu memang kita orang struggle. Kita orang tak ada fund yang besar. Kita orang masing-masing guna duit sendiri and terpaksa masa nak naikkan tu dalam setahun nak naikkan tu, kita orang terpaksa cari job sendiri, nak top up duit. Sebab memang tak ada duit, kita tak ada duit. So family pun bukan orang yang senang. So maksudnya kita orang cari duit, top upkan kepada Petra. Sampailah daripada awal-awal yang kita orang dapat monthly 3,000, 5,000, 6,000. Sekarang alhamdulillah dah jadi 10,000. Yakin dengan kemampuan, mereka bergerak di atas kaki sendiri dan tidak menggunakan bantuan modal dari mana-mana pihak. Dalam sibuk menjalankan perniagaan, mereka tidak terlepas dari turun naik cabaran berniaga. Kalau anda nak memula berniaga, anda kena start awal. Saya kata after study ke ataupun masa study pun anda sebenarnya boleh berniaga kecil-kecil. Jual barang RM10, RM20, jadi anda dah dapat experience tu macam mana. So, bila awal-awal you berniaga, memang determination you sangat-sangat tinggi and then you fail banyak kali pun you akan naik juga. You akan nak buat lagi. Lagi especially bila you duduk di golongan orang-orang yang berniaga. So, kalau you nak berjaya, you pun kena duduk dengan orang berjaya.